What you know about rolling down in the deep when you... Kak, aku dapat jumpa kerut ni. Kak. Hai, bang. Hai. Hai. Sekarang ni. Live stream ke, bang? Hah? Live stream ke? Tak. Alah, iyalah tu. Akak adik? Tak, ini adik. Umur apa? 15. Kamu umur apa? 24. Apa nak lah abang ni? Okay, jumpa lagi. Mana-mana rahsia. Berdosa. Neraka. Ini kau tahu apa? Itu apa ni? Fit. Kau nak bang? Kau nak bang? Hey. Ui, nak haram. Jantan. Kau bang? Menat aku high kau tu tadi. Kan dah kena prank tu. Kau prank aku ni? Kau prank aku ni? Haa, tengah prank. Viral esok ni. Viral lah aku prank. Tak boleh lah. Jangan abang. Kau nanti kalau ada orang tengok kau blok tau. Bang, kau dah prank aku ni. Tak apa. Blok je. Saya halalkannya yang blok. Wuih. Hai. Sekali. Sama. Sekali. Kenapa? Omen. Cari saya ke? Ha? Omen cari saya ke? Nak. Oh, bahaya ni. Bahaya ni. Nama awak Alia Sophia eh? Taklah. Nama awak apa? Zati, tapi apa yang tapi ya? Apa? Memang cuba apa? Kan saya kata sesuai awak. Saya tu juga awak Mayumi. Apa awak Mayumi boleh? Nanti kalau lelaki lain tengok awak macam mana? Kenapa pula? Mana boleh lelaki lain tengok awak? Kenapa? Tak awak tak saya. Saya tak apa? Kenapa awak? Kati saya lah. Macam tu. Aku kata saya lihat saya memang. Awak adik Miss Rose eh? Apa tu tak? Awak main game tak? Tak. Itu peta betul ke tu? Itu kan peta dunia. Galaxy kan? Peta galaxy tu? Itu kan... Haa, bukanlah nama bintang. Cuba bagi tahu sikit bentuk-bentuk dia. Mana saya tahu, itu nama bintang yang lain-lain. Oh, itu buat hiasan je ke? Haa, hiasan. Tak apalah, jumpa lagi. Okeylah. Bye. Awak ada Instagram? Kenapa awak nak sakit saya? Saya kena naik sebab saya risau hati bini saya masuk bilik. Kalau dia masuk bilik lain tak clean. Oh, jahatnya. Dia lah lelaki eh. Dia diam je. Kenapa lelaki macam ni? Hah? Mana dia? Sal pula. Jadi, kalau dia masuk bilik, kalau dia tanya ke apa kan, awak cakap kawan. Cakap kawan kita jika ada urusan kecil. Memang kita kawan je. Saya ni. Awak orang mana? Orang Kedah. Kedah? Single ke single? Nombor 2 nak nombor 2? sekejap abang. Ha? Tengok seluar. Cuba angkat lutut. Ini bukan game black card. Seluar. Saya hari tu pakai game black card. Lugu. Ni seluar. Tak nak pejam mata, nanti gelap. Nama awak Nasuha Izzati kan?
Abang main mini chat eh? Ah, mini chat. Benda mini chat tidak. Lepas saya dah pantau saya punya nama. Oh, Kedah eh? Eh, saya cakap tadi saya yang Kedah. Oh, yeah. Ya, sekarang macam mana pantau saya punya nama? Saya tahu. Saya tahu, abang. Abang tak boleh tipu saya, bang. Kenapa? Abang buat live kan? Mana dia? Mana dia? Saya bukti tu, bang. Mana dia? Abang. Aku tu berdosa tau. Berdosa? Neraka? Sana? Sini rancak? Mana-mana rancak? Abang. Abang buat live, abang. Haa, kawan kamu masuk live, abang. Dia beritahu Nazwa Izzati, dia kata. Abang. Haa. Apa bang, saya gerak dulu bang, ramai betul yang tengok dia bang, tak apa bang. Mana ada ramai? 35 orang ya? 33k tau. Itu semua bot. Haa, kawan abang 33 orang. Abang jangan menipu bang. Ya, komputer tu semua komputer je. Yang betul yang abang betulnya. Abang menipu bang, Betul lah abang tahu nama saya, lepas tu cacau saya tahu nama awak. Okay lah, jumpa lagi Nazwa Izzati. Bye. Okay lah bang, bye. Assalamualaikum. Salam. Wah, wow, you dah tahu. Ni baju sama. Mana-mana? Mana-mana rancak, berdosa, neraka. Kita dah jumpa kali ketiga, betul tak? Ha? Serius. Mak, I tipu lah. Awak next saya sebelum. Tak ada mana je. Ya, dah jumpa tiga kali. Ya, yeah, ya. Yeah. Yang ni siapa? Adik ke? Kawan, kawan. Ni kat mana? Asrama? Haa, Wallis. Woi. Cinta lah. Nama siapa lah? Ifa. Yang ni? Balkis. Mana-mana rancak. Biasa. Kenapa? Saya tak boleh kan jumpa perempuan sekan. Boleh jumpa dia tiga kali ingat tak? Sekali promo-promo. Yelah, saya ya, saya jarang main. Mana saya baru hari ni main. Sayalah tipu. Haa. Okey lah, buat tak kenal. Okey, hai, nama siapa? Cintalah. Lain muka dia. Oh, ada Instagram kawan saya. Instagram. Siapa? Ada. Kawan yeah. Saya. Kawan. Ada kawan saya dekat view kawan saya di Instagram. Awak tak apa. Kau tengok stream bagi. Tengok Instagram. Tengok Instagram, tengok live Ya. Nak turn on notify nanti nampak Tu Instagram dia. Oh, Instagram awak? Dia tak ambil. Kalau Instagram awak, saya seorang je follow boleh ke? Eh? Saya. Ni Instagram ni. Ayah, nanti kawan-kawan saya muka-muka jahat tu dia akan follow. Weh, orang cakap muka kau macam bokeh. Bokeh? Haa. Yelah kan ramai cakap muka macam bokeh. Inilah kali keberapa tau orang pandai muka bokeh. Ya ke? Bagi saya ramai. Bagi saya macam lahir dia. Dia orang yang cakap. No. Mata kot, mata. Mata dengan ni, mata. Bagi saya mata saya dengan ni. Mata dengan jong kau. Tu mata aku sampai sangat ke? Mirul, Masya Mirul. Okay lah, jumpa lagi Ifah. Bye-bye, semangat lagi. Balkis. Bye, semoga murah sikit. Semoga murah sikit juga, Kim. Bye. Lawa-lawa tu. Lawa-lawa tu. What you know about rolling down in the deep when you